Hello? Putra? Cinta, macam mana abang saya boleh jumpa kontrak tu? Aduh, saya minta maaf. Saya betul-betul tak tahu. Tapi sekarang ni awak tahu tak Juna kat mana? Saya call tak dapat, dia tak balik. Saya risaulah. Saya pun call dia daripada malam tadi lagi tak dapat. Saya nak kena uruskan Nenda dulu ni. Nanti kalau ada apa-apa, saya telefon awak balik dah. Okey, bye. Orang tak sangka yang kahwinan abang boleh jadi huru-hara macam ni. Abang kecewa betul dengan Nenda. Dalam hidup abang yang sebesebi hina ni, abang tak minta banyak pun. Abang cuma nak bahagia dalam perkahwinan, dalam cinta. Banyak sangat ke yang abang minta tu? Orang tahu apa yang Nenda buat tu salah. Tapi orang percaya bang, Nenda buat semua ni untuk kebaikan abang juga. Dia cuma nak pastikan yang abang kahwin dengan perempuan yang abang betul-betul cinta, supaya perkahwinan abang ni boleh kekal. Abang pun tahu kan abang tak reti bab-bab benda macam ni kan. Bang, bangun, stand up. Ni, Aunty tak perlu minta maaf dengan orang. Tak perlu minta maaf dengan orang, bukan salah Aunty. Okey? Ini semua salah Uncle Adhika. Okey, dia pecah mana, dia patut kena hukum, bukan Aunty. Not you. Not you. Okey, dah lah. I need to forgive you. Aunty, it's not your fault. Okey, bukan salah Aunty. Maafkan dia, okey? It's not your fault. Okey?